Encik jauh-jauh hari ni ada barang baru sampai ya daripada Selangor. Nah, terima kasih. Jom kita unboxing bersama-sama. Wireless vacuum cleaner. Menarik ni. Push. Power. Pakai USB. Apa nama tak tahulah. Wireless. Banyak juga sampah dia kutip Nak basuh pun senang ni. Kalau nak beli boleh tekan kat description kat bawah ni Jangan lupa beli.